Ziarah kubur ni sebenarnya memang dibenarkan sewaktu Aidilfitri, ya. Cuma tidak boleh lebih daripada 20 orang. Dan penjarakan sosial dilakukan juga di kubur-kubur, ya, di tanah perkuburan. Cuma kalau banyak keluarga yang nak pergi, kawasan kubur itu tidak luas, takut ada perhimpunan yang ramai, jadi bolehlah bergile-gile untuk pergi ke kawasan tanah perkuburan.